Dengarkan seleksi lagu-lagu nasyid. Oh, Hanya di IKIM FM, inspirasi utama anda. IKMFM Inspirasi Utama Anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sahabat-sahabat yang terus setia bersama kami, Di IKMFM Inspirasi Utama Anda. Bersama-sama dengan Islamic Relief Malaysia petang ini. Dan kita ada satu perkongsian yang sangat menarik. kalau anda tonton di Facebook, kita dah mulakan live juga tajuk Razah dan Tanggungjawab Kemanusiaan. Dan di hujung talian bersama saya petang ini, Sis Fadilah Muhammad Hud ataupun Siti Puan Siti Fadilah Muhammad Hud yang merupakan Ketua Pegawai Eksekutif Islamic Relief Malaysia. Lama saya tak jumpa beliau. Hari ini dapat jumpa walaupun di hujung talian. Assalamualaikum Sis Fahad. Waalaikumsalam. Berada Pian. Apa khabar? Baik. Alhamdulillah. Sihat kita? Alhamdulillah. Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Tahniah. Tahniah uh, semua tim ataupun family Islamic Relief Malaysia tak pernah putus untuk mengajak sahabat-sahabat rakan pendengar masyarakat untuk berbuat kebaikan dalam uh, pelbagai kempen yang dibawakan dan petang ni kita nak bawa sahabat pendengar kita ke Gaza betul Sis Fat? Insya Allah. <laughs> InsyaAllah sebab nak ambil semangat tu. Yeah, ya, uh, solidariti kita dan juga kempen yang dibawakan oleh Islamic Relief Malaysia. Dan seperti yang kita tahu dan sedia maklum juga Islamic Relief Malaysia juga dah lama bertapak di Palestin. Dah bantu ramai saudara kita kat, kat sana khususnya di Gaza. Mungkin boleh cerita sikit macam mana gerak kerja di sana Fat? Alhamdulillah, terima kasih banyak um, Raja Pian. Sungguh pun uh, kita berdua eh, uh, belum lagi direzekikan menjejakkan kaki, kaki ke Tanah ha? Gaza. Amin, Tapi semangat, satu hari. Uh, semangat uh, mereka di sana memang saya saya kira sampai lah yang sampai kepada kita semua dan untuk Islamic Relief uh, sendiri, uh, alhamdulillah um, hampir 30 tahun uh, Islamic Relief berkhidmat di dalam Gaza dengan kaki tangan sepenuh masa di sana. Um, untuk membantu mereka yang memerlukanlah uh, termasuk sebenarnya kaki tangan kita pun adalah tergolong dalam golongan yang memerlukan juga. Uh, di sana kan uh, kerana mereka sendiri adalah um, kesan akibat uh, peperangan yang berlarutan, sekatan dan seumpamanya lebih-lebih lagi dalam tempoh uh, dua tahun kebelakangan ini yang uh, di mana dikategorikan sebagai malapetaka yang sangat dahsyatlah, eh. satu tragedi yang sangat uh, teruk dan um, dengan keberadaan kita hampir 30 tahun uh, membantu rakyat Gaza itu sendiri, uh, lebih ratusan ribu sebenarnya um, mereka yang telah kita capai, yang telah kita Aa, agihkan bantuan dalam pelbagai sektor ya, di Gaza ni ini merujuk kepada sebelum peperangan uh, 2023 ni lah maksudnya dalam sektor pendidikan, dalam sektor pembinaan kita membina sekolah, membina hospital kita membina uh, pusat rehabilitasi dan pelbagai lagi kemudian dalam sektor pendidikan kita uh, mem memberi apa pengajaran kepada anak-anak kecil yang sedang besar dan seumpamanya uh, air bersih bekalan makanan ubat-ubatan uh, dan pelbagai lah uh, termasuklah sokongan psikososial even livelihood ya uh, masa tu uh, bantuan dari segi perikanan bantuan dari segi pertanian dan pelbagai lagi Ha, tak dilupakan juga ha, macam banting belakang saya ni MyYatim, kenajaan anak yatim di Gaza Antara program yang paling lama kita lakukan di sana Dan ha, bagaimana kita melaksanakan gerak kerja di sana ha, Selain daripada Um, kehadiran pejabat lapangan uh, kita sejak 1997 ni, kita juga memang aktif uh, melakukan kerjasama bersama uh, sama ada rakan-rakan NGO tempatan uh, mahupun kumpulan-kumpulan uh, individu sebagai sukarelawan dan yang paling penting adalah agensi-agensi antarabangsa eh, uh, terutamanya yang daripada Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu sama ada UNICEF, WHO, WFP Uh, UNDP, UNRUA dan pelbagai lagi lah Dan uh, sungguh pun dalam keadaan sekarang eh, uh, Sejak um, 7 Oktober 2023 Kaki tangan kita di lapangan tidak pernah sekali miss Memberikan update uh, Dia sama ada hari-hari-hari uh, Ada hari selang sehari Ha, dan sehingga kini ya, sejak 7 Oktober aa, kami sendiri aa, menerima lebih kurang dalam 388 update daripada mereka Saya pun tak tahu macam mana mereka boleh committed, mereka boleh consistent Um, apa kata tabah kan? dalam pada yeah. kesusahan. mereka sendiri adalah golongan yang kehilangan keluarga sedang bertugas terima berita kematian ahli keluarga dan sebagainya. Dan mereka sendiri yang terpaksa berpindah rendah. Jadi kadang-kadang uh, kita sendiri pun tak dapat membayangkanlah bagaimana kuatnya semangat, uh, mengambil semangat sumut tu kan. Uh, bagaimana uh. orang memang betul-betul adalah uh, golongan yang sangat tabah kuat. Aa, dan sebenarnya kita sendiri pun aa, banyak belajar dan menerima manfaat daripada mereka lah sebenarnya. Ya. Oh, eh. oh, terima kasih Sis yang ber berkongsikan betapa komitetnya saudara-saudara kita di Gaza menyampaikan berita eh setiap hari ada saja khabar berita dari sana untuk memaklumkan pada rakyat Malaysia supaya bantuan dapat kita terus salurkan dan mungkin kalau yang terkini kita dah kiranya genap 2 tahun eh 7 Oktober lalu okay. peristiwa yang berlaku di Gaza kalau ikutkan sebenarnya dah lama dah bertahun dah berpuluh tahun sebenarnya tekanan yang dikenakan ke atas saudara-saudara kita di Palestin cuma macam mana kalau pusat operasi ataupun sahabat-sahabat kita yang bertugas di Islamic Relief Gaza di Palestin tu macam mana perkembangan di lapangan sekarang ni Okey, um, saya sukalah nak mengulang-ulang uh, sesetengah data ni sebab bagi saya dia satu peringatan kepada uh, kesengsaraan yang supaya kita sendiri kat sini tak lupa eh. Uh, macam mana kita tahu keadaan di sana. Bayangkan dalam tempoh 730, uh, lebih 730 hari, uh, 6, lebih 67,000 yang terkorban itu ada rasmi kan. Uh, ramai kata uh, ratusan ribu lagi yang cedera dan hilang uh, dan kemungkinan angka korban tu mencecah ratusan ribu juga 20 ribu daripadanya adalah kanak-kanak uh, dan uh, kalau kita lihat juga uh, bayangkan macam mana 2.1 juta uh, penduduk Gaza tu terperangkat dalam zon peperangan ni kan uh, dan uh, ada pula data yang menunjukkan lebih 21 ribu kanak-kanak yang walaupun selamat tapi sebenarnya mereka ni dah hilang upaya maksudnya mengalami yeah. kecacatan akibat uh, peperangan ni. Jadi um, kadang-kadang data-data ni sebenarnya Uh, sangat orang kata glaring lah untuk mengingatkan kita betapa teruknya keadaan uh, di lapangan itu sendiri ya. Uh, dan uh, mungkin kita boleh sentuh dari segi aspek bila dalam tempoh 730 hari perang yang tanpa henti kemudian uh, dengan bantuan yang disekat ni um, dari segi keadaan tu kita boleh tengok uh, contohnya dari aspek yang pertama kelaparan dan kebuluran Okey, um, dia seolah-olah kelaparan dan keberanian Dia dah jadi senjata pembunuhan lah dekat Gaza eh. Walaupun tak ada peluru uh, Tapi perkara ni menjadi uh, satu uh, senjata pembunuhan Di mana mereka angka -angka mula Angka-angka uh, kematian yang diakibatkan keberanian Dah menunjukkan peningkatan uh, Kita tahu kan, eh, uh, 1 per 4 Ataupun lebih kurang uh, Lebih daripada 500,000 penduduk Gaza ni Dikategorikan duduk dalam kebuluran fasa lima, maksudnya dah teruk. Kalau kebuluran fasa lima sama ada mereka ini mengalami kelaparan yang melampau dan kemudian mengalami malnutrisi akut yang sangat teruk dan boleh menyebabkan kematian. Dan data terkini juga menunjukkan bahawa ada lebih 150 kanak-kanak sendiri telah direkodkan mati disebabkan malnutrisi uh, akut tu. Uh, ini belum lagi disentuh pasal ibu yang mengandung. Uh, lebih 62% daripada ibu mengandung pun sendiri. Uh, bayangkan mengandung dalam keadaan kekurangan nutrisi dan kita pun dah ditunjukkan eh di di social media image-image bagaimana bayi yang dilahirkan, bayi yang kurang nutrisi ni sampai kita tak boleh bayangkan kan uh, apa dengan apa tahap pertumbuhan yang terbantu dan sempamanya jadi itu satu dari segi yang keduanya kekurangan akses bantuan itu sendiri ataupun halangan logistik Tim ada laporan dalam tim nyatakan eh sepanjang bulan September daripada Islamic Relief sendiri mereka merancang setiap bulan agihan agihan bantuan yang apa, ataupun pergerakan bantuan eh, dari sepadan masuk untuk Islamic Relief. Empat puluh enam daripadanya pada September um, uh, pergerakan itu diluluskanlah maksudnya dapat dilaksanakan. Lima daripadanya pada asalnya kita dah dapat kelulusan tapi pada saat akhir dibatalkan. Tapi ada lima puluh yang memang dinafikan terus ekses. Uh, jadi um, itu antara orang kata Ya Allah um, Uh, satu kerugian lah sebab bila bantuan makanan, bahan bakar, ubat-ubatan, susu ni terdampar di rosak dan akibatnya uh, bukan sahaja memberi kesan secara langsung kepada penduduk Gaza tak cukup makan dan sebagainya tapi operasi hospital, uh, operasi uh, apa pam air tak dapat berfungsi uh, ataupun sistem sanitasi juga gagal berfungsi disebabkan ketiadaan bekalan bahan bakar jadi benda-benda semua mengganggu uh, Uh, kehidupan uh, seharian rakyat Gaza itu sendirilah kan. Uh, dan uh, dilaporkan juga baru-baru uh, ini -baru hanya 73 trak saja yang, yang dilepaskan bantuan tu eh. 73 trak bantuan dilepaskan sedangkan dari segi keperluan mereka memerlukan dalam 600 ya Allah. Uh, bantuan. Ya eh, lori. Sepuluh 10% saja. Itu itu kira bernasibnya sepuluh 10%. Kita pernah dengar 30 trak sahaja sehari, 50 trak sah uh, sahaja. So um, ya. Ini orang kata um, satu keadaan yang berterusanlah dan semua orang uh, cakna eh, bagaimana bantuan ini disekat sedangkan hakikatnya mana-mana uh, negara yang mengalami konflik. Uh, hmm. tak pernah ada lagi sekatan sebegini dahsyat ya hmm. uh, untuk, untuk mereka dapat akses kepada bantuan uh, dan yang ketiga adalah dari segi infrastruktur uh, kesihatan yang musnah sama sekali uh, bayangkan um, hanya di, dilakukan uh, daripada 36 pusat-pusat perubatan -pusat, uh, ni hanya 14 sahaja yang masih berfungsi itu pun berfungsi dalam keadaan serba kekurangan tak sepenuhnya jadi tak dapat nak memenuhi, kita tahu kapasiti orang yang diserang yang cedera dan suamanya sangat tinggi, yang memerlukan rawatan itu sangatlah tinggi Waima kalau semua pusat perubatan berfungsi pun masih belum dapat memenuhi keperluan apatah lagi apabila sebahagian besarnya musnah teruk kan, eh? jadi tak dapat nak menampung kes-kes kecemasan Apatah lagi nak merawat bayi-bayi Pramatang, ibu bersalin Kita pun dah pernah dengar kan kes-kes ibu bersalin Tanpa bius dan seumpamanya Apabila dibela, disiza Tanpa bius, jadi um, um, Bagi saya uh, Keadaan infrastruktur Kesihatan yang rosak teruk ni um, Satu yang uh, dihadapi Dan menjadi sebahagian daripada kehidupan rakyat Gaza Sekarang lah, eh, yang, dan yang seterusnya Yang keempat ni, uh, perpindahan Penduduk Bayangkan eh. um, kita dalam keadaan apabila sesuatu bencana berlaku biasanya kita duduk dalam pusat-pusat pemindahan. Kita tak pernah lah dalam situasi. Mungkin ada eh, satu dua occasion yang jarang berlaku lah apabila terpas, kita dah duduk dalam satu pusat pemindahan kemudian mungkin pusat pemindahan tu terkes, uh, terkena banjir, kita kena pindah lagi. Mungkin adalah yang berlaku. Tapi jarang Sekali kita pindah, kita duduk, kita settle kan. Uh, itu pun kita rasa ketidakselesaan, uh, kita rasa kadang-kadang tertekan dan seumpamanya. Susah, betul hai. tak? Tapi okay. Susah. Ah, tapi bayangkan dalam situasi mereka ni yang ongoing, ya? ah, kena berpindah dalam keadaan berjalan kaki tanpa ah, pengangkutan dan seumpamanya ah, dalam keadaan mereka cedera, sakit dan pelbagai lagi lah. Ah, belum lagi kena bersesak-sesak. Ah, tempat pemindahan itu sendiri adalah tak kondusif pun untuk didiami dan tak selamat pun jadi tempat pula uh, apa risiko penyakit dan sebagainya hmm. bagi kanak-kanak warga tua sangat tak selesa apatah lagi menjadi sasaran serangan jadi um, situasi yang sangat orang kata buruk dan amat teruklah dalam tempoh 2 tahun ini uh, dan uh, seterusnya apatah lagi dari sudut uh, yang kelima kesihatan mental Uh, dan kesejahteraan rakyat Gaza itu sendirilah. Dan saya pun sebenarnya um, suka nak membayangkan bagaimana tekanan berterusan selama lebih 700 hari dihadapi dalam ketakutan, uh, kemusnahan, kehilangan. Trauma tu tak dapat digambarkan lah macam mana seorang jiwa manusia nak menanggung uh, beban. Kan uh, perasaan yeah. dan, dan tak terbayang, eh. Ya sebab itulah bila dia kata uh, raya gaza ni lambang kesungguhan tu Sumbutan. kita rasa memang itulah yang paling cocok lah kiranya kan untuk make uh, kita uh, ambil dan lihat uh, uh, apa uh, bagaimana kita nak adapt dengan ketabahan yang mereka hadapi itu. Ah, yeah. ah. dan insyaAllah dari situlah kita belajar tentang kesabaran, atas daripada kesabaran ketabahan sumut yang kita uh, bincangkan hmm. dan gambarkan bagaimana mereka sendiri di depan mata melihat ahli keluarga terkorban dan macam sifat sebutkan tadi yang yang latest uh, terkini mereka bukan terbunuh dek kerana senjata tapi dek kerana kebuluran, tak ada makanan, uh, fasiliti kesihatan yang sangat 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 teruk dek kerana serangan oleh tentera musuh. Jadi uh, kejap lagi kita sambung uh, lebih lanjut. Dalam keadaan terhad terbatas sekarang ni kan dan macam-macam uh, risiko keselamatan macam mana Islamic Relief boleh membantu menyampaikan bantuan, meneruskan bantuan di Gaza. Tapi sebelum kita rehat Sifat mungkin boleh kongsikan dengan sahabat pendengar kita macam mana nak menghubungi Islamic Relief Malaysia kalau-kalau ada bantuan yang nak dihulurkan. Ah, bagi yang kalau nak membuat panggilan boleh hubungi kita di 0389263434 atau follow sahaja semua laman sosial media laman sosial Islamic Relief Malaysia Instagram Facebook TikTok ah, kita ada kongsikan update-update di Gaza yang terkini ah, ada insyaAllah dan macam-macam lagi kempen yang kita bawakan termasuk mayatim macam belakang banting si sifat tu untuk, apa uh, telaga air macam-macam lagi lah semuanya di Islamic Relief Malaysia berehat sekejap fikir kemanusiaan fikir Islamic Relief Ya wal ikram ya wal ikram أمتنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، أمتنا على دين الإسلام، أمتنا على دين الإسلام، أمتنا على دين الإسلام. Ikim FM Inspirasi Utama anda kembali bersama Pian dan juga Sister Fadila Muhammad Hud ataupun Puan Siti Fadila Muhammad Hud, Ketua Pegawai Eksekutif Islamic Relief Malaysia bersama kita petang ini. Aduh, Sis macam mana tadi bila dengar cerita Sis uh, keadaan di Gaza, kita tak terbayang lah. Uh, dan Alhamdulillah lah macam-macam usaha dah dilakukan. Kita ada sahabat-sahabat kita dalam Global Sumut, Flotilla, kita ada uh, apa FFC ya eh? uh, Freedom Flotilla mm. lepas tu macam-macam uh, usaha uh, dan sampai sekarang alhamdulillah kita di Islamic Relief Malaysia pun alhamdulillah dapat juga eh menyampaikan bantuan. Uh, cuma macam mana dalam keadaan terhad risiko risiko semua ni kita tetap dapat teruskan bantuan tu kepada saudara-saudara di Gaza. Sesuat? Alhamdulillah uh, macam yang saya ulang uh, macam yang saya sebutkanlah sebentar tadi kan mm -hmm. disebabkan uh, kita pun dah berada di sana hampir lebih 30 tahun jadi uh, kita um, direzekikan uh, peluang untuk bekerjasama dengan rakan-rakan agensi antarabangsa lah uh, untuk uh, dalam tempoh 2 tahun ini dua, uh, sejak 7 Oktober uh, memang kita bekerja rapat dengan World Food Program. Jadi barangan uh, bentuk makanan, barangan makanan kebanyakannya memang kita bekerjasama membawa masuk tu dengan World Food Program. Uh, tapi walaubagaimanapun uh, pada pihak pian pendek semua um, ada hari di mana kita hanya dibenarkan untuk mengagihkan makanan panas saja. Ah, oh. ha, jadi arahan-arahan dan tekanan-tekanan ha. sebegitu memang ada di lapangan. Ha, ada hari mereka tak dibenarkan bagi dalam bentuk ha, kita ada buat food voucher sebelum ni, sebelum ni lah. Ha, kemudian pack makanan, kemudian sayuran. Ha, jadi kadang-kadang bila kita ada bekalan tu, oh dia tak benarkan kita agihkan kan? Ha, dia suruh kita oh. masak moje. Uh, jadi kita masaklah uh, sebab kita faham kadang-kadang ada keluarga mungkin perlukan barangan tu untuk di consume kemudian dan sebagainya kan. Uh, jadi um um itu berlakulah uh, dan kita faham uh, dan kita juga sangat mengalurkan pelbagai usaha untuk memecahkan sekatan ni sebab kita tahu bantuan boleh datang dari udara mungkin uh, dengan usaha rakan-rakan kita yang untuk membawa daripada uh, lautan dan kita tahu kegangan yang berlaku pengagihan di jalan darat dan sebagainya. Jadi apa juga usaha untuk kita nak memastikan bantuan tu boleh sampai memang kita alu-alukan sebab bagi kita yang berada di lapangan ni memang bantuan itu tidak mencukupi dan sangat terhad. Ada hari dan bulan lepas saja tim kami laporkan Bilangan uh, makanan yang mereka boleh masak dan agihkan drop dalam 70% Disebabkan uh, bekalan tu berkurangan kan di pasaran jadi um, uh, Keperluan tu uh, tidak mencukupi dan sangat mendesak uh, Dan sungguh begitu, um, tim kita masih lagi teruskanlah Ada hari bila mereka tak dapat memasak Mereka akan buat aktiviti-aktiviti psikosoial hmm. Bermain dengan anak-anak aktiviti mengajar dan seumpamanya. Jadi mereka akan pastikan setiap hari mereka akan melakukan um, apa juga program bantuan kepada rakyat Gaza yang terkesan. Uh, jadi mereka takkan uh, jaranglah sebab tu saya cakap tadi. Almost dikatakan hari-hari. Selang sehari kita akan dapat update. Mereka akan kongsikan apakah aktiviti yang mereka buat. Masa olah -olah macam tak pernah rehat ke sedangkan kamu juga terkesan di sana kan. Uh, kita sendiri pun tertanya-tanya. Uh, Tapi Taklah pula kan, rasa. Tapi, tapi itulah sebab ya mereka sebab mereka rasa mereka menerima sumbangan daripada negara-negara yang membantu termasuk di Malaysia. Jadi um, mereka nak pastikan um, nak kita rasa bahawa sumbangan kita ni tak sia-sia mereka sampaikan juga apabila ada peluang dan um, dan uh, dan in fact uh, mereka juga sentiasa bersedia. Uh, tim Islam Relief ini kita dah pun bersedia dengan pelan pembangunan semula. Gaza anda kata gencatan senjata uh, dapat dilaksanakan uh, Sebab masa event, masa gencatan yang pertama sebelum ni tu yang sementara pun Kita dah ada pelan pembangunan semula dan ini baru-baru kita pun menyahut baiklah Jika benar seperti apa yang diumumkan Ada gencatan senjata yang pertama uh, Memang tim Islam itu juga bersedia untuk uh, pelan pembangunan semula uh, Itu seperti mana pengalaman kita sebelum ni lah yang kita membangun semula Gaza dan seumpamanya kan Dan uh, kita harap um, mengambil semangat mereka berada di lapangan ni Yang sangat bersungguh-sungguh uh, Selagi mana ada ke depan, selagi mana rakyat Gaza itu memerlukan Jadi kita tidak akan mem berhenti membawa harapan uh, rakyat Gaza kepada rakyat Malaysia itu sendiri insyaAllah. Oh, Jadi terima kasih juga rakyat Malaysia yang prihatin yang juga tak pernah putus menghulurkan bantuan sebagaimana tak pernah putusnya sahabat-sahabat kita para petugas Islamic Relief di Gaza sendiri eh, menyampaikan khabar berita yang baru-baru ni pun bila kita cerita tentang sumut nak menuju ke Gaza tu ramai di kalangan saudara kita ditunggu tepi pantai. Dia nampak dari jauh ditunggu apa bantuan tu sampai setiap kali bantuan makanan pun nak di, nak diagihkan mereka menunggu dan uh, kita harap penantian nanti itu dapat berakhir dengan aman dan merdeka dengan uh, Merdekanya Palestin. Tapi itulah yang kita harapkan dan insyaallah kita teruskan sumbangan kita. Cuma mungkin uh, Sispat juga boleh ceritakan uh, sebagai sebuah organisasi NGO antarabangsa yang beroperasi di lebih 40 buah negara eh selain di Gaza di Palestin. Mungkin uh, Sispat boleh kongsikan juga macam mana bentuk bantuan-bantuan lain di negara lain yang juga ujian mereka masing-masing lain-lain juga hmm. uh, apa yang sedang mereka lalui kan macam mana Cuma yeah. uh, kasih tersebar Pian sebab mengingatkan juga bahawa uh, selain daripada Palestin uh, apa uh, sadar kita di Gaza Palestin yang memerlukan bantuan masih ada lagi saudara-saudara kita di Syria, Sudan, Somalia dan uh, banyak lagi di Yemen ya, eh, Afghanistan dan Pakistan yang memerlukan bantuan. Uh, contohnya uh, saya ambil contohlah di Sudan ya, eh, uh, bayangkan a uh, dengan populasi 50 juta 30 juta tu terkesan dengan konflik yang berlaku 30 juta tu dah sama dengan populasi hampir sama dengan populasi rakyat Malaysia lah. orang kata Pem pembunuhan um, penghapusan juga berlaku di dalam Sudan tapi mungkin kita tak berapa acana um, ataupun tak dapat liputan yang meluaslah uh, tentang kesensaraan di sana dan in fact um, pada awal tahun apabila beberapa pasukan dari Islamic Relief yang pergi ke Sudan itu sendiri, diorang berkongsi pengalaman menyaksikan ada mayat-mayat yang berkelimpangan Um, yang tak dapat diselamatkan sebab kalau nak selamatkan um, mereka juga pula yang jadi mangsa tembakan, uh, itu juga yang berlaku dengan salah seorang kakitangan Islamic Relief lah di Sudan uh, ketika dia dalam cuti uh, untuk menguruskan keluarganya, dia pun terkorban sekali uh, jadi uh, di sana pun ada keperluan kemanusiaan yang sangat mendesak di Sudan dan uh, sehingga kini kita memberi fokus uh, kepada bantuan di Gadaref dan juga Red Sea dan juga Port Sudan lah di dalam Sudan. Di Syria pula uh, kita ada orang kata oh dah lepas perang tapi masih belum berakhir ya penderitaan mereka masih ada berlaku lagi. Jadi kita buat projek pembinaan rumah untuk mereka yang pulang semula ke Syria projek air kita ada dua projek air yang besar untuk membolehkan mereka dapat akses kepada uh, air bersihlah uh. dan insya-Allah kita buka juga dana wakaf sistemanya untuk orang uh, menyumbang bagi projek air berkuasakan solar di Syria uh, dan uh, di Somalia juga kita ada kompleks air uh, jangan lupakan saudara kita di sana yang masih lagi uh, me, apa uh, menghadapi kesan perubahan iklim yang melampau Uh, kemarau yang berterusan, mereka masih lagi tinggal dalam kamp-kamp pelarian, diancam kebeluran dan seumpamanya uh, begitu juga di Yemen, uh, masih lagi ada kebeluran dan kita masih lagi mengagihkan bantuan-bantuan kemarcaan di sana uh, dan, uh, dan tak dilupakan juga penajaan anak yatim yang memberi bantuan lebih daripada, hampir daripada 30 buah negara. Jadi kesemuanya ini Islamic Relief mengalu alukan Masyarakat prihatin di luar sana Untuk memberi sokongan dan sumbangan Agar mereka yang Memerlukan ini dapat kita bantu Tak besar pun dapat bantu sedikit tetapi Secara konsisten Alhamdulillah ah, Alhamdulillah kan Kita cuba bayangkan Oh, wajah gembira para penerima manfaat di negara-negara yang terkesan Dan bila dapat bantuan dari rakyat Malaysia yang prihatin Bersyukurnya mereka dan mendoakan kebaikan untuk mereka yang Pemurah, yang membantu dan moga-moga bantuan Allah juga Datang pada mereka yang sentiasa membantu saudara-saudaranya yang lain InsyaAllah Apa tu siswat? Risau saya tapi apa pun okey di hujung bukan ni bunyi mungkin bung, eh. bukan bunyi ada oh, bukan bukan itulah terkejut juga okay. kan sebab kita kat NGO kan <laughs> tapi apa pun uh, mungkin ada pesanan uh, message kemanusiaan tambah-tambah lagi kita biasa dengar kalau hujung tahun kan uh, ada beberapa negara khususnya di di Arab di Timur Tengah dan sebagainya menghadapi musim sejuk yang melampau juga kan sifat kan hmm. uh, dan uh, beberapa siri ataupun ujian-ujian uh, yang sahabat kita akan lalui di negara mereka jadi apa pesanan sisfat khususnya uh, untuk kita terus bersama. Gaza dan negara-negara lain yang harus kita bantu untuk jangka masa panjang. Okay, um, untuk saya lah, uh, hmm. untuk uh, kami lah uh, yang menyaksikan uh, dan menerima update daripada sahabat-sahabat uh, kita di lapangan dan saya rasa saya kira kita juga sentiasa lihat uh, di media-media sosial apa video, audio dan seumpamanya Apa yang berlaku di Gaza ni dia bukan sekadar orang kata sebuah tragedi kemanusiaan lah. tapi sebenarnya peringatan yang sangat besar untuk kita semua. Jadi apatah lagi kita sebagai seorang Muslim dan apatah lagi sebagai insan yang kita sama-sama hidup di buka bumi yang sama ya. Jadi kita tak boleh nak memandang sepi penderitaan yang berlaku ni. Ha, dah selalu sangat kita terima dan nampak. Ha, dan setiap daripada kita punya tanggungjawab ikut kemampuan dan ikutlah peranan kita masing-masing. Ya. Jika kita mampu dari segi kewangan, kita boleh hulurkan bantuan. Ha, sikit, ha, tak besar pun sikit boleh jadi, ya, eh, konsisten dan istiqomah. Uh, tapi jika kita tidak um, tidak mampu, sebenarnya banyak lagi ruang yang kita boleh uh, manfaatkan untuk kita berpaktilah menyebarkan uh, maklumat ataupun menyokong usaha-usaha yang dilakukan. Yang penting kita tak berdiam diri dan kita tak berpeluk tubuh. Uh, dan yang penting juga kita tak mengecam lah mengecam usaha-usaha mereka yang sedang berjuang hmm. nak bantu ni uh, sebab kita tak tahu di sebalik usaha tu ada niat murni yang nak menyelamatkan nyawa dan memelihara maruah manusia yang sebenarnya sangat besar di sisi Allah kita tak tahu. Jadi a uh, kalau pun um, kita tak mampu nak buat benda-benda besar, kita buat benda sekecil-kecil yang jangan mengecam pun dah dah kira orang kata okay, sangat Okey dah tu tahu. kan. Betul. Uh, oh. And then uh, dan Gaza sebenarnya mengajar kita untuk menjadi manusia yang lebih peduli lah. Eh. Mungkin sebelum ini kita prihatin tapi kali ini kita lebih uh, prihatin. Uh, jadi uh, saya berharap uh, memberi inspiran kepada kita semua yang hidup dalam suasana yang harmoni, kesenangan dan sumpahannya ini teruskan menyokong uh, mereka. Aa, dan juga teruskan menyokong negara-negara lain yang memerlukan aa, jadi saya pun nak mengajaklah sekiranya ada di kalangan kita yang berada di sekitar Bangi ni aa, tim saya pun ada buat mini pameran Gaza aa, aa. di bawah sana berkongsi maklumat-maklumat tentang Gaza aa, di bawah Pejabat Islamic Relief sehingga 17 Oktober aa, dan juga kita memang aa, mengaktifkan kempen musim sejuk khusus untuk kita membantu rakyat Gaza Uh, sehingga akhir tahun nanti insyaallah Allah uh, dan teruslah menyokong uh, mendoakan mereka dan ikuti laman-laman uh, media sosial Islamic Relief Malaysia. Uh, kita akan sentiasa kongsikan uh, setiap update yang kita terima dari lapangan sama ada di Gaza, di Somalia, uh, di, uh, di Sudan, uh, Afghanistan uh, dan mana-mana lagi lah uh, kita akan akan sentiasa berkongsi tak lupa juga di Malaysia sebab di Malaysia pun kita ada buat agihan bantuan dan membantu komuniti yang memerlukan di sini jadi teruskan menyokong, terus suburkan semangat kemanusiaan tu, fikir kemanusiaan, fikir, fikir Islam. relief. Alhamdulillah. Terima kasih Sis Fat untuk perkongsian kita petang ini. Kita harap ramai yang tersentuh hatinya mendengarkan mesej kemanusiaan daripada CEO Islamic Relief Malaysia sendiri petang ini dan insya-Allah sama-sama berganding bahu, berganding tangan dengan Islamic Relief mm -hmm. Malaysia untuk membantu saudara-saudara kita juga di saat gentinglah ya, eh. di saat mereka betul-betul memerlukan bantuan ni, kita hulurkanlah apa yang termampu. Terima kasih Sifat dan juga Islamic Relief Malaysia untuk hari ini. Kita jumpa lain masa nanti insya-Allah ya. InsyaAllah. Terima kasih Hakim. Terima kasih Raja Pian. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu dia perkongsian kita petang ini bersama Islamic Relief Malaysia dan juga CEO-nya Puan Siti Fadilah Muhammad Hud untuk Gaza dan tanggungjawab kemanusiaan. Semoga kita dapat terus istiqamah membantu mereka yang memerlukan dan juga Allah mudahkan urusan kehidupan kita. InsyaAllah. Amin. Teruslah setia dengar IKIM FM. Inspirasi utama anda.